banjir di Baling, Kerajaan Kedah setuju sediakan penempatan sementara. Melaka antara lima negeri pilihan utama pelabur. Assalamualaikum dan salam keluarga Malaysia. Saya Sahih Samsudin. Berita Wilayah selasa 5 Julai 2022 membawakan laporan terkini dari seluruh negara. Lintas langsung dari Sabah, Sarawak dan Pulau Pinang mengisi paparan petang ini. Terus setia sejam bersama Berita Wilayah. Ya, kalau ikut dari saya duduk pun dah 58 tahun. Jadi sebelum ni pun ada banjir taklah setara ni tapi kali ni amat dahsyatlah. Ha uh, banjir tu menimpa atas kampung. Mari pukul 7.30 ayam main ayam main terkejut dah. Lepas kata Musan King, Musan King tu habis lingkup rakyat kampung. Kami beras apa nama kambing kami ternak habis hanyut dah. Be. Ha anak korban tu ni habis tak tahu. Hmm, Ha ayam yang terkejut buka bukan buka, pak cik keluar keluar selesmi Ha apa nama? Ha. Geng jepang keluar kau tinggal, Tak buka api tu. dah tak boleh ayam kuat depa keluar tarik keluar tu selalunya kita pun sebelah main bos sebelah main Jadi kalau lah. Demikian tadi reaksi penduduk yang terkesan akibat tragedi banjir lumpur di Baling, Kedah. Banjir kali ini disifatkan sebagai kejadian terburuk yang pernah berlaku di kawasan itu. Tragisnya, tiga sekeluarga termasuk seorang wanita hamil menjadi korban kejadian yang berlaku lewat petang semalam. Ketiga-tiga mayat mangsa berjaya ditemukan dengan mayat mangsa terakhir, Muhammad Khairul Ikhwan Nur Azman, 14 tahun, ditemukan pukul 11.55 pagi. Al-Fatihah. Dalam pada itu, Kerajaan Kedah bersetuju untuk menyediakan penempatan sementara kepada sembilan pemilik rumah yang dihanyutkan banjir kepala air di Kampung Iboi Kupang yang berlaku semalam. Ia diumumkan Menteri Besar Datuk Seri Muhammad Sanusi Mohamad Nur dalam sidang media selepas melawat tapak banjir. Kita akan sewa beberapa buah rumah untuk didiami sementara kita mengusahakan gantian. Sekiranya mereka memiliki tapak yang lebih selamat, kalau tapak lain tak ada lagi kita kena tunggulah sebab kita bimbang kalau didirikan rumah di tapak asal kerana sungai itu telah didapati uh, cetek, kalau berlaku aliran deras maka dipanakan uh, berlaku lebih banyak. Jabatan Bomba dan Penyelamat Negeri mengesahkan bencana banjir kepala air itu melibatkan 12 kampung. Jumlah mangsa terlibat adalah 627 orang, manakala tiga mangsa maut. Pihak Pusat Kawalan Operasi Bencana mengesahkan ketiga-tiga mayat mangsa ditemui kira-kira 100 meter berhampiran tapak rumah mereka yang dihanyutkan oleh air banjir. Mangsa Nurul Anis Abdul Hassan, 28 tahun yang hamil 4 bulan, ditemui dalam keadaan berpelukan bersama ibu mentuanya Salmah Mat Akib, 53 tahun dan Khairul Ikhwan Nur Azman, 14 tahun. Kesemua mangsa ditemui di bawah timbunan batang pokok yang dihanyutkan arus deras. Pihak JBPM Kedah mengesahkan setakat ini tidak ada lagi laporan kehilangan saudara mara dan kenalan di semua kampung yang terlibat. Susulan kejadian itu, Perdana Menteri menzahirkan rasa sedih dan simpati atas kejadian banjir yang mengorbankan tiga nyawa di Baling Kedah. Datuk Seri Ismail Sari Yaakob menerusi catatan di Facebooknya telah mengarahkan setiausaha politik Datuk Muhammad Anwar Muhammad Yunus untuk meninjau dan memastikan bantuan disalurkan kepada bangsa dengan segera. Selain itu, Agensi Pengurusan Bencana Negara NADMA dan pihak berkuasa berkaitan juga turut diarahkan membantu mereka yang terjejas. Beliau yang kini berada di Turki atas urusan rasmi negara turut mengucapkan takziah kepada penduduk terjejas banjir dan mendoakan kesejahteraan mereka. Susulan tragedi banjir lumpur yang melanda beberapa buah kampung di Kupang Baling itu, Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob mengarahkan bantuan segera disalurkan kepada penduduk yang terjejas petang ini untuk perkembangan di sana kita terus saja bersama wartawan Fakrul Razi Ismail. Silakan Fakrul. Terima kasih. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Baiklah saudara, jika pagi tadi saya berada di kampung Iboi, petang ini saya berada di SMK Jerai. Di mana di sini turut dijadikan sebagai pusat pembinaan sementara mangsa banjir. Dan untuk makluman seperti yang diketahui, tiga mangsa telah pun ditemui pagi tadi. Dan pada petang ini pelbagai pihak tampil menghulurkan sumbangan. Tidak terkecuali yang amat berhormat Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob yang mengarahkan bantuan segera disalurkan kepada penduduk yang terjejas dan pada petang ini bantuan tersebut telah pun disalurkan oleh setiausaha politik kepada Yang Amat Berhormat Perdana Menteri iaitu Datuk Mohammad Anwar Mohammad Yunus. Jadi untuk mengulas dengan lanjut mengenai bantuan pada petang ini bersama saya adalah Datuk Mohammad Yunus. Jadi Datuk boleh kongsikan sikit mengenai bantuan pada petang ini. Ah terima kasih Cik Pakirul. Alhamdulillah petang ni saya sampai ke daerah Baling dan telah pun pergi melawat ke beberapa kampung yang uh, dilanda uh, banjir saya bersama dengan ahli parlimen Baling Datuk Seri Aziz Rahim telah pun pergi ziarah berjumpa dengan mangsa-mangsa banjir dan pada petang ini kita telah pun sampaikan uh, bantuan awal daripada pihak kerajaan pusat uh, kita telah pun bagi 1000 setiap ketua isi rumah untuk bantuan awal insyaAllah selepas ini akan ada bantuan lain lagi yang mana pada petang ini pun kita datang kita bersama dengan uh, pihak ICU Jabatan Perdana Menteri daripada NADMA dan juga pihak bomba sama-sama kita masuk ke kampung memberi bantuan hari ini kita bagi bentuk wang tunai RM1,000. Apa yang dijanjikan oleh Yang Amat-Amat Perdana Menteri bagi pada semua kepada ketua isi rumah hari ini telah pun kita sampaikan agis malam uh, kita dimaklumkan uh, kampung apa nama kampung Iboy di Baleng ini ya uh, dilanda banjir uh, yang amat teruk diarahkan saya dan juga rakan-rakan daripada ICU, Nakma dan bomba semua pagi ini kami bertolak sampai ke sini dan telah pun kami sampaikan bantuan kepada di sekolah ni kita sampaikan lebih kurang 50 50, 61. ...61 keluarga di sekolah ini. Selepas ini ada lagi satu pusat pemindahan sementara... ...yang kita akan sampaikan lebih kurang 40 keluarga. Kalau tak 41. 41 lebih kurang. Ada lagi selepas ini. Uh, kita juga agak sedih kerana dalam bencana yang melanda... ...di kampung Iboi ini ada tiga mangsa uh, kehilangan nyawa. Dan uh, pagi tadi telah pun ditemui dua mangsa dan saya ketika saya sampai ke kampung tersebut tadi uh, saya sempat bersama dengan anggota bomba uh, melihat anggota bomba mengeluarkan mangsa yang ketiga iaitu tiga-tiga ini datangnya daripada satu keluarga iaitu ibu dia uh, menantu dia dan juga anak dia tiga beranak satu keluarga jadi uh, yang seorang tu perempuan tu katanya sedang hamil sedang hamil dan adik kepada adik ipar kepada yang perempuan tu dan juga ibu dia. Saya sempat tadi bersama dengan anggota bomba mengeluarkan jenazah yang terakhir yang ditemui di Kampung Iboi tadi. Itu banjir ini juga menyebabkan banyak kemusnahan kerusakan harta benda. Mungkin selepas ini Perdana Menteri juga akan uh, terus mempertimbangkan bantuan kepada penduduk yang terlibatlah. Insya-Allah saya ingat uh, saya berpandangan uh, yang amat-amat Perdana Menteri akan memberi, menyalurkan bantuan yang uh, diperlukan oleh warga baling yang terlibat banjir. Seperti di tempat-tempat lain juga. Di tempat-tempat lain juga uh, banyak bantuan disalurkan bukan sahaja daripada kerajaan tapi melalui agensi, melalui NGO dan sebagainya insyaAllah akan... Uh, sampai ke daerah Baling ini. Baik. Terima kasih Datuk atas perkongsian itu tadi. Ah, saya Jadi, ah, saya tadi. oh, ada lagi. Terlupa saya nak menyatakan tadi kepada uh, mangsa yang kehilangan nyawa tadi uh, sebentar lagi kami akan pergi ke mungkin ke hospital sebab jenazah masih di hospital kami akan sampaikan bantuan kepada dua keluarga ini uh, Bantuan berupa wang tunai sebanyak RM10,000, apa yang dijanjikan oleh yang amat berhormat Perdana Menteri. Baik. Terima kasih Datuk atas perguruan itu tadi. Jadi saya kira setakat itu sahaja dapat sebuah kali langsung dari Kupang, Baling Kedah, kembali bersama Rekas Tugas di Angkasa Puri. Silakan. Terima kasih Fakrul. Melaka diiktiraf sebagai antara lima negeri yang menjadi pilihan utama pelabur untuk suku pertama tahun ini oleh Lembaga Pembangunan Pelaburan Malaysia MIDA. Exco Perindustrian, Pelaburan dan Pembangunan Usahawan Melaka, Datuk Seri Abdul Rauf Yusof memaklumkan, secara keseluruhan sepanjang tempoh itu Melaka menerima lebih 3 bilion ringgit nilai pelaburan dengan sektor pembuatan mencatat pelaburan tertinggi sebanyak 2.6 bilion ringgit. Syarikat semikonduktor dari Jerman Infineon Technologies penyumbang terbesar dalam nilai pelaburan itu. Kita mendapat pelaburan yang tertinggi dan diletakkan di tempat kelima sebanyak 26 bilion. bilion. Uh, salah satu, salah satu sebahagiannya adalah daripada yang dilaburkan oleh pihak Infineon Dan Infoneum kekal di Melaka sebagai uh, sebuah pelaburan terbesar daripada negara Jerman di Malaysia. Uh, Infonion is one from the biggest investors uh, dalam Melaka. Dan dia akan mengembangkan lagi uh, uh, pelaburannya. Uh, walaupun uh, di dalam Malaysia dia ada tiga uh, kawasan yang dilaburkan, tapi uh, kilang yang terbesar ialah di Melaka. Empat lagi negeri yang menjadi pilihan utama pelabur ialah Kedah, Pulau Pinang, Selangor dan Johor. Beliau ditemui selepas perasmian bangunan baru Infineon yang disempurnakan Ketua Menteri Datuk Seri Sulaiman Mat Ali di Batu Berendam. Ujarnya, Kerajaan Negeri komited menarik lebih banyak pelaburan asing ke negeri berkenaan. Untuk itu, tapak baru berkeluasan kira-kira 1,600 hektar di daerah Alor Gajah telah dikenal pasti untuk dijadikan sebagai kawasan perindustrian. Seterusnya fokus dari negeri di bawah bayu status wilayah Sabah dan Sarawak serta rampasan dadah bernilai 1.67 juta ringgit di Tawau. Butirannya terus ke studio Kota Kinabalu bersama Redwin Robin. Silakan Redwin. Ya sahib. Status wilayah Sabah dan Sarawak yang dikembalikan selaras perubahan perlembagaan artikel 1 kurungan 2 tahun lalu. Timbalan Ketua Menteri yang juga Menteri Pertanian dan Perikanan Sabah, Datuk Seri Panglima Dr. Jeffrey Kitingan berkata, ini kerana sebelum pembentukan Malaysia pada 16 September 1963, Sabah dan Sarawak adalah bertaraf wilayah semasa pemerintahan British. Malaysia ini di, diwujudkan uh, di antara tiga wilayah. Wilayah Semenanjung, kaum Melaya, Sabah dan wilayah Sarawak. Dan ini telah diumumkan juga oleh Perdana Menteri yang dulu dan kita berpegang kepada ini bila mana kita bersetuju meluluskan perubahan perlembagaan yaitu artikel 1 perubahan 2. Beliau berkata demikian dalam satu sidang media pada majlis kepimpinan mengenai isu-isu semasa yang diadakan di Keningau. Dalam perkembangan lain, katanya, Kerajaan Negeri bercadang mewujudkan kad pengenalan untuk orang asal Sabah. Mengenai majlis ini, datuk Dr Jeffrey yang juga ahli Parlimen Keningau dan adun Tambun dan memberitahu antara objektif penganjuran adalah menerangkan secara terperinci kepada pemimpin akar umbi mengenai hasil lawatan ke London berkenaan Ma63 baru-baru ini, termasuk perdataan digital kepada pendatang asing tanpa izin parti. Agensi Penguatkuasaan Maritim Malaysia APMM berjaya mematahkan sindiket pengedaran dadah jenis syabu seberat 32 kg dengan anggaran nilai 1.67 juta ringgit ke negara jiran di sekitar perairan kampung Indra Sabah Tawau. Semasa dihampiri, bot terbabit bertindak memecut laju cuba melarikan diri menuju ke perairan Muara Sungai Indra Sabah. Semasa kejadian, terdapat kejadian kejar-buru suspek kelihatan juragan bot bertindak membuang sesuatu yang didapati seperti bungkusan yang tidak dapat dipastikan berikutan keadaan yang sangat gelap. Dia berkata demikian dalam satu sidang media yang diadakan di pejabat APMM Zon Tawau. Menurutnya, hasil pemeriksaan dilakukan ke atas beg berkenaan sejumlah 32 paket bungkusan dengan label teh Cina seberat 1 kg bagi setiap paket. Ia merupakan rapasan dadah berprofil tinggi dalam tempoh enam bulan tahun ini. Dipercayai dadah tersebut diproses di negara ini untuk pasaran luar negara. Kes disiasat di bawah Akta Dadah Berbahaya tahun 1952. Peringatan kepada masyarakat khususnya kepada golongan perokok berdasarkan penguatkuasaan peraturan-peraturan kawalan hasil tembakau 2004 daripada Januari hingga Mei tahun ini sahaja sebanyak 174 kompaun bernilai hampir 21000 ringgit akibat ketidakpatuhan di seluruh negeri. Dapatan tersebut berdasarkan 580 operasi yang telah dijalankan dan akan ditambah dari semasa ke semasa. Timbalan Pengarah Kesihatan Negeri Bahagian Kesihatan Awam Jabatan Kesihatan Negeri Sabah Dr. Haji Asid Sana berkata, Tahun lepas sahaja, sebanyak 3,749 operasi kaulan tembakau telah dijalankan dan 362 kompaun telah dikeluarkan dengan kutipan bayaran berjumlah lebih RM156,000. Sementara itu bagi penguatkuasaan Akta Makanan 1983 dan peraturan-peraturan kebersihan makanan 2009 pula pada tahun lepas sebanyak 167 operasi dengan 216 kompaun telah dikeluarkan melibatkan kutipan bayaran berjumlah hampir RM72,000. Namun bagi Januari hingga Mei tahun ini sahaja, sebanyak 163 operasi bagi akta dan peraturan yang sama telah mengeluarkan 464 kompaun dengan kutipan lebih RM156,000. Beliau berkata demikian sempena Majlis Pelancaran Operasi Mega Bersepadu bersama Agensi Pengatkuasa Peringkat Negeri Sabah di Kota Kinabalu teks ucapannya yang dibacakan Ketua Sektor Kawalan Penyakit Tidak Berjangkit Dr. Nirmal Kaur Anak Perempuan Sadu Singh. Menurut Dr. Haji Asid, peningkatan drastik kompaun dan pungutan hasil pada tahun ini berbanding tahun lepas adalah disebabkan masyarakat mula alpa selain peralihan fasa ke endemik. Justru beliau melihat pelancaran program seumpama bukan sahaja bertujuan menghukum malah sebagai mendidik masyarakat bahawa pentingnya mematuhi peraturan yang telah ditetapkan demi mengekalkan kesihatan awam. Bayaran tambahan bantuan keluarga Malaysia BKM kategori isi rumah dan juga bujang yang diumumkan Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob baru-baru ini terus mendapat reaksi positif dalam kalangan rakyat. Tinjauan di beberapa kawasan sekitar Ibu Negeri mendapati rata-rata penerima BKM bersyukur kerana tambahan bantuan tersebut. Dia baguslah untuk semua apa golongan bujang ni. Dia dapat bantu kita bayar bil, kasih tambah lagi kita punya kewangan untuk isi minyak begitu. Dapat tampung kehidupan kita lah. Terima kasih pada kerjaan sudah menambahkan BKM lagi bantuan pada kami. Gunaan bantuan ini kami boleh boleh barang rumah, keperluan-keperluan harian untuk teruskan hidup Terima kasih pada kerajaan sebab nah, naikkan tu BKM lah bantuan untuk B40 barang-barang asas lah keperluan lah macam dapur minyak apa semua telur bil-bil semua tu ah, nak bayar lah. Jadi kalau boleh kena tambah lagi lah tu BKM. Baru-baru ini kerajaan mengumumkan tambahan bantuan keluarga Malaysia BKM sebanyak RM100 bagi kategori isi rumah dan RM50 bagi bujang. Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob berkata, setakat ini seramai 8.6 juta penerima BKM telah diluluskan dengan isi rumah bakal menerima sehingga RM2,500 pada tahun ini. Bayaran tambahan ini telah pun bermula sejak 27 Jun melalui pembayaran fasa kedua BKM. Konsert Showcase Infesta Pentarama Sabah, Jabatan Penderangan Malaysia wajar diperluas penganjurannya. Pembantu Menteri Belia dan Sukan Andi Mohd Suryadi Bandi percaya melalui program tersebut, rakyat boleh memperoleh maklumat semasa secara tepat selain hiburan yang sesuai untuk segenap peringkat. Paling utama telah menyalurkan message ataupun informasi berkenaan hal-hal e, perkembangan semasa, isu-isu semasa. Dan e, program ini sangat bagus kerana ia pergi ke pedalaman, ke kampung-kampung di mana informasi itu tidak sampai dan jabatan penerangan telah e, menjalankan tanggungjawab untuk menyampaikanlah, ya seperti harga warang, seperti SOP. Andi Muhammad yang juga adun Tanjung Batu berkata demikian selepas merasmikan konsert showcase Infesta Pintarama Sabah di Dewan Terbuka Datu Sri Najib di Merotai, Tawau. Tambahnya, dengan penglibatan dan kehadiran pelbagai lapisan masyarakat dalam konsert ini, jelas menunjukkan perpaduan antara masyarakat. Baik, berita tadi mengakhiri perkembangan dari Sabah untuk petang ini. Teruskan bersama berita RTM untuk info sahih dan juga terkini. Kembali bersama sahih di Angkasa Pura. Terima kasih Edwin. Sebelum kita ke berita selanjutnya, kita ikuti laporan cuaca oleh Met Malaysia bersama-sama pegawainya Wan Muhammad Hafiz Husin. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Laporan cuaca pada petang ini kita lihat terlebih dahulu. Amaran yang masih lagi berkuasa pada hari ini. Baik, Malaysia masih lagi mengekalkan amaran angin kencang serta laut bergelora. Kategori pertama dan juga kedua menyebabkan kawasan perairan Puket dan juga Selat Melaka Utara yang mana dalam tempoh ini angin bertiup dengan agak kencang sekitar 40 hingga ke 50 km sejam dan ketinggian ombak boleh mencapai 4.5 meter. Mm. Dan amaran ini berkuat kuasa sehingga ke 6 Julai 2022. Dan kali ini adalah berbahaya kepada bobok kecil serta suka dan rekreasi. Jadi pada orang ramai diharapkan lebih berhati-hati dan serta-merta... Se Cakna dengan amaran yang dikeluarkan oleh Met Malaysia. Baik, seterusnya kita akan beralih ke paparan gemerada bagi melihat keadaan cuaca semasa pada ketika ini. Baik, bagi di Semenanjung Malaysia, seperti diramalkan, keadaan cuaca yang agak panas, kurang hujan berlaku pada ketika ini. Hanya di negeri Johor dan juga di negeri Perak saja yang berlaku hujan pada ketika ini. Hujan di satu dua tempat kini sedang berlaku melibatkan di negeri Perak yang kita jangkakan akan beransur-ansur reda tidak lama lagi. Baik, hujan yang berlaku sejak pagi tadi di negeri Johor nampaknya sudah pun beransur-ansur reda. Kini hujan hanya berlaku di sekitar daerah Pontian dan juga di negeri di daerah Johor Bahru. Dan kita jangkakan ianya akan beransur dan menjelang ke lewat petang nanti. Dan bagi negeri-negeri lain, -negeri buat masa ini, tiada hujan yang berlaku. Baik, keadaan yang berbeza pula berlaku di negeri Sabah dan Sarawak. Hujan besar ribu petir kini sedang berlaku di hampir kesemua bahagian bagi kedua-dua negeri, di negeri Sabah dan juga di negeri Sarawak. Di negeri Sabah hujan lebih tertumpu di kita bahagian pedalaman, pantai barat dan juga di bahagian Kudat dan di negeri Sarawak pula hujan lebih tertumpu di bahagian tengah di negeri Sarawak yang melibatkan bahagian Mukah, Bintulu, Betong, Sarikei, Sri Aman, Kapit begitu juga di bahagian utara yang melibatkan di bahagian Limbang dan juga di bahagian Miri di negeri Sarawak dan keadaan lembap bagi kedua-dua negeri ini kita jangkakan akan berlanjutan sehingga ke awal malam nanti. Baik, seperti sedia maklum anda, kita kini berada pada fasa monsun barat daya. Kebiasaannya cuaca kurang hujan di kebanyakan negeri seperti di Semenanjung Mungkin ada di antara anda yang merasai keadaan sekeliling dan cuaca yang agak panas Tetapi sebenarnya suhu maksimum harian masih lagi di paras normal Sekitar 34 darjah Celsius hanya di dua ataupun tiga kawasan sahaja yang mencapai 35 darjah Celsius. Jadi dinasihatkan kepada anda semua agar duduk di rumah dan memperbanyakkan minum air. Dan bagi anda untuk mendapatkan informasi yang lebih terkini anda boleh layari laman sesawang kami di www.met.gov.my ataupun boleh muat turun aplikasi MyCuaca ataupun my gempa serta anda boleh layari Facebook, Instagram, Twitter dan juga YouTube. Baiklah, so berisik kita lihat ramalan cuaca bagi bandar-bandar utama di seluruh Malaysia. Saya Wan Hafiz. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Seterusnya, perkembangan dari Sarawak. Peranan wanita dalam pembentukan sesebuah kerajaan. Itu fokus utama berita dari Bumi Kenyalang hari ini. Untuk itu, kita bersama Buma Wain. Silakan Buma. Baik, terima kasih, Sahi. Golongan wanita memainkan peranan yang amat penting dalam pembentukan sesebuah kerajaan. Raja Pemaisuri Agong Tunku Azizah Aminah Maimuna Iskandaria bertitah peranan tersebut adalah dalam bentuk undi atau sokongan yang diberikan dalam pilihan raya. Ke arah itu, di tahraja permaisuri agong, peranan wanita harus terus diperkasa agar pengundi wanita turun mengundi atau menunaikan hak mereka untuk membentuk barisan kepimpinan kerajaan. Raja Permaisuri Agong bertitah demikian pada perasmian persidangan ke-13 Wanita Desa Sedunia ACWW Kawasan Asia Tenggara dan Timur Jauh di Kuching. Turut hadir isteri yang di-Pertua Negeri Sarawak dan penaung Persekutuan Institut Wanita Sarawak Toh Puan Dato Patinggi Ragat Kurdi Taib dan isteri Premier Sarawak Puan Sri Dato Amar Jumaani Tun Tun Kubujang. Sarawak telah menjadi host kepada lima persidangan ACWW dan ini merupakan persidangan ketiga yang dihadiri Tunku Azizah Aminah Maimunah Iskandariah. ACWW ditubuhkan pada tahun 1926 bagi menyediakan jaringan perkongsian pengalaman wanita desa seluruh dunia dan bersama-sama berusaha ke arah perubahan yang mampan. Jaringan global ini kini mempunyai lebih 450 ahli pertubuhan di lebih 80 negara. Baik, sementara itu pada persidangan sama, Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tonapeng memberitahu kerajaan negeri menyediakan pelbagai inisiatif dan bantuan kepada golongan wanita di negeri ini. Ujarnya ia untuk membangunkan kapasiti, keupayaan dan kecekapan wanita dalam pelbagai bidang dan kepakaran. Datuk Petinggi Tan Sri Abang Johari berkata badan bukan kerajaan NGO wanita di Sarawak amat berbakat dan tangkas dalam membantu mencapai matlamat pembangunan di negeri ini. Women NGOs are very talented and agile in helping to accomplish Sarawak's development goals. You can reach the most vulnerable, all these affected people in our community and find innovative solutions to tackle problems. Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari berucap demikian menerusi tangan video secara maya pada persidangan ke-13 Persatuan Wanita Desa Sedunia ACWW, kawasan Asia Tenggara dan Timur Jauh di Kuching. Katanya lagi, persidangan kali ini akan memberi makna yang cukup besar kepada Sarawak yang mempunyai populasi 2.6 juta orang dan hampir separuh daripadanya populasi terdiri daripada kaum wanita. Dalam pada itu, beliau mewakili kerajaan Sarawak menjunjung kasih atas keberangkatan Raja Permaisuri Agong Tunku Azizah Aminah pembangunan wanita dari sudut sosial. Perbadanan Pembangunan Ekonomi Sarawak SEDC diminta terus memainkan peranannya dalam meneroka sumber tenaga yang boleh diperbaharui terutama penghasilan sumber tenaga mesra alam bahan api bio. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tonopeng berkata ia merupakan kerjasama penting dengan kerajaan negeri untuk menghasilkan aliran pendapatan baharu dari sumber semula jadi yang terdapat di Sarawak. Ujar Datuk Petinggi Tan Sri Abang Johari, ia merupakan bidang baru yang diterokai oleh kerajaan negeri ketika ini dan masih dalam peringkat kajian. Tambahnya, ini kerjasama kukuh antara SEDC dan kerajaan negeri dalam mempelbagaikan aliran pendapatan negeri selari dengan usaha untuk menubuhkan dana berdaulat. Ujarnya melihat kepada pencapaian SEDC sejak 50 tahun penubuhannya, pelbagai kejayaan telah dicapai yang menyumbang kepada pembangunan ekonomi Sarawak dalam semua sektor termasuk tenaga hidrogen. Beliau berucap pada majlis ulang tahun ke-50 SEDC di Kuching. Sementara itu, pengurusi SEDC Tan Sri Dato Amar Abdul Aziz Hussein dalam ucapannya memaklumkan seiring dengan perubahan semasa, SEDC kini perlu mengubah cara dan langkah dalam meneroka peluang perniagaan. Jelasnya, SEDC perlu lebih kreatif dan inovatif dalam landskap ekonomi yang kompleks dan berani mengambil risiko dalam meneroka ekonomi baru untuk bersama sama kerajaan menjadikan Sarawak negeri maju pada tahun 2030. Pada majlis itu turut menyaksikan pelancaran projek berlian dan logo baru SEDC. Projek itu juga dikenali sebagai pelan transformasi SEDC yang memfokuskan kepada lima teras iaitu transformasi digital, transformasi organisasi, perubahan budaya, penstrukturan semula dan transformasi kewangan. Kementerian Pelancongan Industri Kreatif dan Seni Persembahan merancang untuk mengadakan acara Sape Junior tahun hadapan bagi mempromosi muzik tradisional Sarawak ke peringkat antarabangsa. Menterinya Datuk Seri Abdul Karim Rahman Namzah memberitahu program tersebut akan dilaksana dengan kerjasama Radio Television Malaysia RTM Sarawak dalam usaha mengetengahkan industri muzik Sape selain meningkatkan minat masyarakat terhadap muzik tempatan. Ini adalah buat ilham daripada RTM Sarawak uh, dalam usaha kita untuk mempromosikan lagi uh, musical ataupun music-music tradisional dan juga uh, apa ni equipment uh, ataupun uh, sape ini ke uh, dunia luar Datuk Seri Abdul Karim berkata demikian kepada RTM selepas menerima kunjungan hormat daripada pengarah penyiaran negeri Sarawak Nasrul Hakim Muhammad Noh di bangunan Baitul Makmur Kuching. Mengenai perjumpaan tersebut, beliau memberitahu dua acara akhir anjuran RTM Sarawak dan disokong kerajaan negeri adalah pertandingan bintang piramli peringkat kebangsaan 2022 dan konsert kemuncak bintang kecil peringkat kebangsaan 2022. Beliau berkata pertandingan bintang piramli peringkat kebangsaan Kebangsaan 2022 akan diadakan di Stadium Perpaduan Negeri pada 15 Oktober nanti. Manakala konsert kemuncak bintang kecil peringkat Kebangsaan 2022 akan berlangsung pada 24 Disember tahun ini juga diadakan di Stadium Perpaduan Negeri. Jelasnya penganjuran kedua-dua acara tersebut akan menawarkan wang tunai keseluruhan berjumlah lebih RM90,000 kepada pemenang-pemenang pertandingan. Di Miri, seorang lelaki meninggal dunia selepas terlibat dalam kemalangan kendiri. Menurut Ketua Balai Bomba dan Penyelamat Batu Nia, Pegawai Bomba Tinggi 2, Reri Binji memaklumkan kejadian itu berlaku di Jalan Batu Nia. Reri Binji mendedahkan sepasukan anggota bomba dan sebuah jentera dikerahkan ke lokasi kejadian selepas menerima panggilan pada pukul 8.44 malam. Setibanya di lokasi, pihak bomba mendapati mangsa dikenali sebagai Jerry Ismail Abdullah tersangkut di dalam kenderaan pacuan empat roda yang terbalik di tengah jalan. Mangsa difahamkan dalam perjalanan dari Simpang Engu ke Batunia dan telah disahkan meninggal dunia oleh pihak Kementerian Kesihatan Malaysia yang berada di lokasi kejadian. Mayat telah diserahkan kepada pihak polis untuk tindakan lanjut. Baik saudara, sekian berita dari Sarawak. Kita kembali bersama Sahih di Angkasa Puri. Silakan, Sahih. Terima kasih, Ibu Ma. Maritim Malaysia Pulau Pinang berhampas 19 set bubu naga di dua lokasi berbeza di negeri itu. Timbalan Pengarah Operasi Maritim Negeri, Komander Maritim Nak Rong berkata, rampasan dibuat dalam op pertiwi pada jarak 1.6 batu notika barat daya perairan batu kawan. Menurutnya pihaknya mengesan objek terapung yang mencurigakan yang dipasang oleh individu tidak bertanggungjawab. Kesemua rampasan yang dianggarkan bernilai RM2,280 itu dibawa ke JT Polis Merin Batu Uban untuk tindakan lanjut. Nelayan boleh didakwa di bawah Seksyen 11, Kurungan 3, Kurungan C, Akta Perikanan 1975 kerana menangkap ikan dengan menggunakan kaedah yang tidak dibenarkan. Jika sabit kesalahan, boleh didenda tidak melebihi RM20,000 atau penjara tidak lebih 2 tahun atau kedua-duanya. Lebih banyak perkongsian dari Pulau Pinang hari ini menerusi lintas langsung. Antaranya mengenai keputusan tidak apung harga ayam disambut baik. Ambil kira kepentingan semua pihak. Perinciannya bersama Zatul Iqma Muhammad Nur. Silakan Zatul. Assalamualaikum, salam keluarga Malaysia. Keputusan kerajaan meneruskan subsidi dengan menetapkan harga siling runcit ayam standar pagi semenanjung membuktikan kerajaan mengambil kira kepentingan semua pihak. Ketua Dewan Muda Dewan Perniagaan Melayu Malaysia Hashim Abdul Hamid ketika dihubungi berkata ini terbukti apabila kerajaan mengambil langkah untuk tidak mengapungkan harga ayam ketika negara berdepan keadaan ekonomi yang tidak menentu. Ini termasuk menanggung subsidi bagi memastikan rakyat tidak terbeban. Keputusan itu juga menunjukkan keprihatinan kerajaan mengurus takbir ekonomi semata-mata untuk memastikan rakyat Malaysia, terutama golongan berpendapatan rendah, dapat meneruskan kelangsungan hidup. Baru-baru ini, Kabinet memutuskan untuk tidak mengapungkan harga ayam dan meneruskan subsidi serta menetapkan harga siling runcit ayam standard RM9.40 sekilogram bermula 1 Julai. Menteri Pertanian dan Industri Makanan Datuk Seri Dr Ronald Kiandi dilaporkan berkata mesyuarat Jemaah Menteri turut bersetuju menetapkan harga siling runcit telur ayam bagi grade A pada 45 sen sebiji, grade B 43 sen sebiji dan grade C 41 sen sebiji di semenanjung. Ini telur ni okay ah masih lagi okey. Seramai 121 mahasiswa Universiti Teknologi Mara UITM seluruh negara dan 200 komuniti kampung Permatang Buloh terlibat dalam program Karnival Gegar Sehat Seni 2022. Program yang dianjurkan UITM Cawangan Kedah melalui unit kebudayaan itu bertujuan untuk memberi pendedahan berkenaan dunia pekerjaan sebenar selain mempromosikan kepakaran pelajar kepada komuniti. Pengarah bahagian Governance Institute Pengajian Tinggi Awam Ahmad Rizal Adenan berkata, program itu merupakan inisiatif yang baik untuk meningkatkan kebolehpasaran graduan. Secara umumnya, Kementerian Pengajian Tinggi menyokong usaha yang telah dibuat oleh pihak UITM Kedah ini. Ini antara lain, sikit sebanyak akan membantu memberi pendahan kepada pelajar berkenaan dengan dunia sebenar mereka apabila mereka telah menamatkan pengajian dan uh, pendahan sebegini uh, juga bagus kerana uh, mereka dapat menasai sebenarnya apa yang dilalui oleh uh, penduduk kampung di sini. Sementara itu, peserta terlibat mengakui program tersebut memberi impak positif dari aspek kebudayaan dan dengan ini kita dapat mengukuhkan satu rahim, bertukar-tukar fikiran dan juga memberi sedikit input pada budak-budak ini tentang budaya Pulau Pinang. Saya saya rasa saya akan belajar macam-macam tentang budaya Pulau Pinang. Saya saya memang anak jati orang Johor, dibesarkan di Johor dan macam-macam budaya Johor pun saya sudah dah dah tahu. Dan saya apalah salahnya untuk saya belajar tentang budaya Pulau Pinang pula. Turut diadakan bengkel mencantik batik, menulis hot bengkel keusahawanan, pemeriksaan kesihatan dan ceramah perdana. Wayang kulit itu biasa kita dengar. Namun Pusat Pengajian Seni Universiti Sains Malaysia USM menerusi Muzium dan Galeri Tuanku Fauziah MGTF tampil membuat kelainan dengan menggabungkan unsur tradisional dan teknologi terkini dalam menghasilkan produk tersebut. Menariknya, ia merupakan projek wayang kulit pertama di Malaysia yang menggunakan teknologi robotik. Perekanya Ahnaf Hakimi Ahmad berkata, pameran wayang kulit animatronik ini mampu memberikan pendedahan kepada generasi muda tentang kesenian dan kebudayaan tradisional yang ada di negara kita. Dalam era industri 4.0 ini, Uh, generasi uh, muda sekarang uh, lebih terdedah kepada segala perihal teknologi sama ada teknologi internet, teknologi robotik, te uh, teknologi pembuatan kenderaan dan sebagainya. Jadi saya berpendapat uh, orang kulit animatronik ini dapat menarik minat golongan muda. Uh, supaya lebih mengkaji dan uh, lebih mendalami bukan sahaja uh, wayang kulit animatronik tetapi seni-seni lain yang terdapat uh, di dalam Malaysia bahkan memberi satu pembaharuan yang baru. Selain itu, bantuan robotik bukan sahaja menjimatkan kos persembahan malah membolehkan persembahan wayang kulit dilakukan dengan lebih kerap. Proses penyelidikan, penelitian reka bentuk serta pertukangan mengambil masa kira-kira enam bulan untuk disiapkan. Pameran tersebut berlangsung selama sebulan dan dibuka kepada semua individu secara percuma. Paparan itu mengakhiri berita dari Pulau Pinang. Salam keluarga Malaysia, kembali bersama Sahih di Angkasa Puri. Silakan. Terima kasih Zatul. Selepas kegagalan pada kejohanan terbuka Malaysia minggu lalu, para pemain badminton negara berpeluang menebus kekecewaan tersebut pada saingan Masters Malaysia yang membuka tirainya di pusingan kelayakan di Aziata Arena Bukit Jalil hari ini. Suasananya tetap meriah meskipun tanpa kelibat beberapa pemain ternama. Laporannya secara langsung bersama Tuan Ikram Tuan Muhammad di lokasi. Terima kasih sahi di Angkasa Puri. Meskipun tanpa beberapa nama besar seperti Li Zijia dan Victor Althusson yang telah menarik diri, bahang saingan Masters Malaysia masih tetap terasa. Tanpa kelibat Zijia, sokongan padu peminat badminton di Bukit Jalil ini tetap padu diberikan kepada semua wakil Malaysia yang lain. Selepas kegagalan di terbuka Malaysia, harapan besar acara persorangan lelaki kini pastinya digalas pemain muda, Ang Ziong. Pemain ranking ke-48 dunia itu baru saja layak ke pusingan utama selepas mengalahkan pemain Korea Selatan Lee Dong Kyun pada pusingan kelayakan hari ini. Selain itu, Leong Jun Hao dan Song Ju Ven turut menggalas misi dalam acara perseorangan lelaki. Perseorangan wanita pula menyaksikan Goh Jin Wei mara ke pusingan utama esok manakala beberapa pemain lagi yang turut mengibar cabaran negara adalah bergu utama Aaron Chia dan Soh serta pasangan wanita Pelitan dan M. Tina. Apa yang menariknya, kejohanan Masters Malaysia kali ini turut berlangsung pada sambutan Hari Badminton Sedunia yang pertama kali diperkenalkan pada tahun ini. Sambutan ini diadakan bagi pengiktirafan kepada tarikh penubuhan Persekutuan Badminton Antarabangsa BWF yang ditubuhkan hampir 88 tahun yang lalu. Diharap tarikh keramat ini mampu membawa tuah baharu kepada pemain negara dalam saingan Masters kali ini. Baik, setakat ini dahulu laporan saya dari Azata Arena kembali bersama Sahi di Angkasa Puri. Silakan. Terima kasih Tuan Ikram. Kerja saya sudah lengkap. Demikian jelas atlet e-sukan Luqman Haziq Hajiman selepas pasukannya GBX Esports menjadi pasukan tempatan pertama yang layak ke kejohanan FIFA E Club World Cup 2022. Kejohanan yang berlangsung di Copenhagen, Denmark pada 20 hingga 23 Julai itu menawarkan hadiah wang tunai keseluruhan bernilai 1.2 juta ringgit. Sebelum ini, Lukman telah beraksi dalam saingan FUT Champion Club di Barcelona dan Singapura. E-Champion League di Manchester, E-Nation Cup di Denmark selain meraih pingat gangsa pada sukan C 2021 di Vietnam. Kalau nak complete dengan karier saya, tinggal E-Club World Cup ni. So, Alhamdulillah pada tahun ini saya berjaya qualify untuk pergi ke Denmark pada bulan 7 nanti. Dan itu merupakan orang kata macam memang Sesuatu yang sangat lah, sebab saya rasa macam kerjaya saya dah lengkap sekarang dengan saya dah qualify. Cuma dia lagi manis kalau saya dapat memenangi pertandingan inilah. Lukman serta rakan senegara Ahmad Akmal Abdul Rafi akan bergandingan dengan pasukan Flash dari Singapura untuk membawa cabaran Asia bersaing dengan 24 kelab e-sukan terbaik di dunia. Hmm, based on past history, saya tengok pasukan daripada Asia, bukan sekadar Asia, Asia Oceania yang pergi bertanding di Europe, memang agak suka. Memang boleh nampak is dia kat sana, it is another level. Tapi saya yakin dengan kebolehan saya, kebolehan Luqman dan juga kebolehan tim Flash daripada Singapura untuk menunjukkan saingan yang baik dan in all honesty, saya confident lah kita orang boleh buat kejutan yang besar di sana. Sesi kelayakan kejohanan FIFA e-Club World Cup 2022 telah bermula pada November tahun lalu dengan disertai lebih 100 pasukan terbaik seluruh Asia. Bahang menuju pusingan akhir Piala FA 2022 semakin dirasai. Majlis undian di peringkat kalah mati telah berlangsung semalam dengan melibatkan 8 pasukan bakal merebut slot sehingga ke perlawanan akhir. Pertemuan antara Melaka United FC dan juara Liga Super 8 kali berturut-turut Johor Darul Ta'zim JDT menjadi antara aksi tumpuan. Melaka akan bermain di Stadium Hang Jebat sekaligus memberi kelebihan beraksi di laman sendiri. Seri Pahang FC yang juga juara edisi 2006, 2014 dan 2018 akan menjadi tuan rumah berdepan Penang FC di Stadium Darul Makmur Kuantan. Manakala Sabah FC pula akan bertemu pemenang perlawanan pusingan kedua antara Selangor FC dan juara Piala Malaysia musim lalu, Kuala Lumpur KL City FC di Stadium Likas Kota Kinabalu. Perlawanan suku akhir lain pula menyaksikan wakil tunggal Liga Premier, Kuching City FC, bakal menanti pemenang satu lagi aksi pusingan kedua antara juara dua kali Terengganu TFC dan juara 2019 Kedah Darul Aman KDA FC. Keempat-empat aksi suku akhir itu dijadual berlangsung pada 23 Julai ini dan tiada format timbal balik bermula daripada peringkat tersebut. Jabatan Pendaftaran Negara JPN telah menguruskan 38,371 permohonan merangkumi urusan kad pengenalan, sijil kelahiran dan kematian menerusi program menyemai kasih rakyat Mekar sejak 2020. Ketua Pengarah JPN, Dato' Ruslin Jusof berkata, program berkenaan menumpukan individu di kawasan pendalaman dan mereka yang tidak berkeupayaan untuk hadir ke pejabat JPN berdekatan. Melalui program itu, mereka yang memerlukan perkhidmatan JPN namun mempunyai kekangan boleh membuat permohonan dengan menghubungi JPN atau secara dalam talian. Ini adalah salah satu daripada perkhidmatan kita yang kita mahu awarkan kepada seluruh rakyat Malaysia bahawa kita ni di samping berurusan di kaunter, rakyat Malaysia boleh juga menggunakan perkhidmatan lain. Ini adalah salah satu daripada perkhidmatan turun padang yang kita mahu rapat kepada rakyat dalam memastikan rakyat yang layak mendapat dokumen, mereka diberikan dokumen. Beliau kata demikian kepada pemberita pada program Mekar dan penyerahan kad pengenalan gantian kepada warga emas Mina Ismail, 89 tahun di Tendong Pasir Mas, Kelantan. Wanita itu tidak dapat hadir ke pejabat JPN bagi permohonan gantian kad pengenalan yang hilang kerana faktor usia dan kesihatan. Rata-rata peniaga di kedai makan dan restoran di sekitar Kuala Terengganu tidak menaikkan harga jualan makanan. Pertimbangan itu dibuat dengan mengambil kira situasi ekonomi semasa. Bagi pemborong, peniaga dan pengguna, kenaikan harga siling bagi bahan mentah terutama ayam dan telur yang ditetapkan kerajaan tidak terlalu tinggi. Tinjauan RTM mendapati kenaikan harga bahan mentah berkenaan masih pada kadar yang munasabah. Kat kedai ni kita masih kekalkan uh, harga lama harga lama baik minuman, uh, makanan semua kita harga lama lagi. Tak naik lagi lah. Tapi kita tak tahu akan datang kalau kenaikan berterusan macam barang mentah tu naik berterusan kita tak boleh nak kata gigilah dekat ni saya dak naik harga dak naik lagi harga, harga makna susu mahal pun barang mahal cik nak dak naik cik nak kau naik kalau naik orang anja kalau harga ayam tu uh, actually dia tak naik uh, tapi ni macam paras yang samalah saya boleh kata ah uh. so, tak adalah sampai 12 ringgit macam tu kalau telur cuma naik dalam lima sen macam tu. So kita boleh cover lagi. So tak adalah kita sampai sikit-sikit nak naik kan. Eh. Cuma kalau yang susu memang naik. Susu sangat uh, tinggi. So kita naik dalam dua sen, tiga sen macam tu. Rata-rata peniaga di pasar-pasar utama juga meletakkan harga barang yang ditetapkan kerajaan iaitu di bawah RM9.40. Ada juga peniaga mengenakan upah pemotongan dan plastik bagi ayam. Ni harga pun murah dah. Harga kat sini jual berapa? Eh er, uh, 8.3. 8.3. Hmm. Ni ambil kat mana biasa? Ni dalam proses sendiri ya. Banyak apa borong ah. Tu borong uci pun dia go. Tapi satu harga tu ah. Ayang hak saya ambil sekarang ni daripada pun borong ada RM8.5 ada, RM8.7 ada, RM8.8 ada. Jadi RM9.4 tu kita boleh keuntungan dalam 6 6% je. Tak cukup bagi kita untuk penjual ni dengan kenaikan kos plastik, air batu semua tu jadi tak apa nak tampung lagi. Sebab tu kita kena kena kancas potong semua tu. Tinjauan juga mendapati stok bagi bekalan telur berkurangan. Cuba dua dengan harga telur sekarang. Satu telur pun limik. Macam pagi dengan hari ini, ngata saya cari telur dua tiga tempat dah ha? saya cakap tu lah sini ah baru ada bagi saya dok ketara mana tapi ada setengah-setengah kedai naik melampau sikit tapi kat sini okey ya, setakat ni perlu kau sebab harga barang naik automatik jadi ha, kau tinggi semua kau tinggi yang ha. jadi terpaksa lah ha. mana kena fahamlah dok ha, tapi kalau naik pun jangan melampau sangat Susulan tular video berdurasi 15 saat di media sosial memaparkan seorang lelaki berdiri di luar penghadang tepi sebuah jambatan di Kuala Terengganu, polis menerima panggilan menerusi sistem Merl 999 daripada orang ramai berkenaan kejadian di Jambatan Sultan Mahmud Kuala Terengganu itu pada pukul 5.48 petang semalam. Menurut kenyataan Ketua Polis Daerah Kuala Terengganu, penolong pesuruh jaya polis ACP Abdul Rahim Maddin, sejurus pihaknya tiba, orang ramai telah berjaya memujuk dan menghalang lelaki terbabit daripada cubaan terjun. Dia kemudian diserahkan kepada pihak polis. Siasatan mendapati pemuda Melayu berusia 29 tahun itu dipercayai mengalami tekanan perasaan akibat masalah peribadi. Dia kemudian dihantar ke Hospital Sultanah Nur Zahirah Kuala Terengganu untuk pemeriksaan lanjut. Terdahulu hasil ujian saringan awal air kencing mendapati lelaki terbabit positif dadah jenis metafetamin. Kes disiasat di bawah Seksyen 309 Kanun Keseksaan iaitu cuba membunuh diri dan Seksyen 15 Kurungan 1 Akta Dadah Berbahaya 1952. Kerajaan negeri Kelantan memandang serius kejadian kes keracunan makanan yang berlaku di negeri itu. Bermula tahun 2020 sehingga kini, sebanyak 22 kejadian keracunan makanan berlaku dengan 1,079 kes keracunan melibatkan kantin sekolah, dapur asrama, komuniti dan institusi pengajian tinggi. Pengurusi Jawatan Kuasa Kerajaan Tempatan, Perumahan dan Kesihatan Negeri, Dr. Izani Husin menyarankan semua pihak fokus terhadap usaha mencegah, mengesan dan menguruskan risiko penyakit bawaan air yang mempengaruhi keselamatan makanan. Kalau kita cakap dari sudut keselamatan makanan, kita kena lihat dari sudut keselamatan dalam ruang yang lebih lebih besar. Mana daripada punca makanan itu bersih, penyediaan makanan itu bersih, penyimpanan makanan itu bersih, kandungan makanan itu sehat dan seimbang dan juga dari sudut sikat pemakanan kita juga kita makan dan makan dalam kuantiti yang berpada-pada, tidak melebihi. Beliau terdahulu merasmikan Majlis Sambutan Hari Keselamatan Makanan Sedunia Peringkat Negeri Kelantan 2022 di Kota Baru. Seorang lelaki yang membunuh isteri berusia 26 tahun dan bayi lelakinya berusia 3 bulan direman 7 hari bermula hari ini hingga 11 Julai. Perintah reman dikeluarkan penolong pendaftar Nur Izati Muhammad Zahari. Suspek 25 tahun yang bekerja sebagai pencuci kapal tiba di kompleks Mahkamah Johor Bahru pukul 9 pagi sambil dikawal ketat polis. Suspek ditahan 2.45 petang semalam di Permas Jaya, Johor Bahru, beberapa jam selepas melarikan diri dengan menunggang motosikal. Dia disyaki membunuh isteri dan bayi lelakinya di sebuah rumah di Kampung Bakar Batu, Johor Bahru. Kes disiasat mengikut seksyen 302 Kanun Keseksaan. Semalam, Ketua Polis Daerah Johor Bahru Selatan, Assistant Commissioner Raub Selamat berkata, pihaknya menerima laporan berhubung pembunuhan itu 12.42 tengah hari. Sebilah pisau pemotong daging yang disyaki digunakan suspek dan motosikal dirampas. Jenazah kedua-dua brana itu dikebumikan di tanah perkuburan Islam Kampung Bakar Batu. Lebih 170 usahawan tani di negeri berkenaan menerima bantuan input pertanian dengan anggaran nilai lebih 1.1 juta ringgit. Ekskor Pembangunan Luar Bandar, Pertanian dan Industri Asas Tani Negeri, Dato' Abdul Razak Abdul Rahman berkata, insentif berkenaan diharap dapat menggalakkan lebih ramai mencuburi bidang pertanian sekaligus meningkatkan hasil pertanian. Bantuan baja, racun dan juga alat uh, uh, mesin seperti mesin rumput eh? dan uh, kita juga ada buat penyerahan. ...sikit uh, pertanian eh, yang kita akan serahkan kepada semua mereka-mereka uh, yang uh, layak. Beliau berkata demikian selepas program penyerahan input pertanian peringkat daerah Jasin. Sementara itu, rata-rata penerima bantuan menzahirkan rasa gembira dan bersyukur... ...serta berharap bantuan itu dapat meringankan beban mereka. Oh, sangat gembira lah, kerana sekarang tu barang semua pun mahal mah apa barang pun harga naik. Kalau ada bantuan uh, itu baja itu semua barang-barang pagi -barang kami petani pun senang sedikit lah. Eh uh. hey, alhamdulillah lah, eh hey, very good. Pasal program kerajaan nak bantu kita orang kampung hanya kita orang-orang uh, macam orang kampung ni B40 ni kan mereka mereka ni berminat untuk menanam tapi kadang-kadang bermodal. Jangan dulu-dulu orang cakap uh, pertanian ni simple saja. Tapi right now, pertanian ni memerlukan modal yang besar. Berita Wilayah edisi 5 Julai 2022 berakhir di sini. Dapatkan perkembangan saya sepanjang masa melalui portal Berita RTM di berita.rtm.gov.my. Sentiasa patuh SOP ketika melakukan aktiviti harian anda. Assalamualaikum dan salam keluarga Malaysia.